السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وكما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل أقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اهدنا لأحسن الأعمال وأحسن الأقوال فإنه لا يهدينا إليه ما سواك وقنا اللهم سيء الأعمال وسيء النوايا فإنه لا يقين منهما سواك اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا اللهم جعلنا مباركا أينما كنا وجعلنا مفاتيح للخير مغاليق لشر في كل مكان وجعلنا من أحبابك يا أكرم الأكرمين أما بعد مسلمين مسلمات حضرين حضرات يعني رحمة الله سبحانه وتعالى تترسكن بجاءن كتاب من سورة المائدة Juzuk yang ketujuh dari Al-Quranul Al Karim, sambungan ayat ke-95 dan seterusnya ayat ke-96. Qawluhu Azza wa Jalla, A'udhu Billahi Minash Shaitanir Rajim Ya ayyuhal-ladhina amanu la taqtulus sayda wa altum hurum. ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفا الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحُدّم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون صدق الله Terjemahannya, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu membunuh binatang-binatang buruan ketika kamu sedang berihram. Dan sesiapa di antara kamu yang membunuhnya dengan sengaja, maka kafarahnya atau dendanya ialah dengan menggantikan binatang ternak yang sama dengan binatang buruan yang dibunuh itu. Yang ditetapkan hukumnya oleh dua orang yang adil di antara kamu sekeka'bah untuk disembelih dan dibahagikan kepada fakir miskin di tanah suci. Atau bayaran kafarah iaitu memberi makan orang-orang miskin atau berpuasa sebanyak bilangan cupak yang diberikan kepada orang miskin supaya dapat ia merasai kesan yang buruk dari perbuatannya. Allah memaafkan apa yang telah lalu dan sesiapa yang mengulangi kesalahan itu maka Allah akan menyeksanya. Dan ingatlah Allah Maha Kuasa lagi berkuasa membalas dengan azab seksa. Dia halalkan bagi kamu binatang buruan laut dan makanan yang didapati dari laut. Sebagai bekalan bagi kamu untuk dinikmati kelazatannya dan juga bagi orang-orang yang dalam pelayaran. Tetapi diharamkan atas kamu memburu binatang buruan darat selama mana kamu sedang berihram. Oleh itu bertakwalah kepada Allah yang lah kamu akan dihimpunkan. Allahul Azim. Ayat ini tuan-tuan dan beberapa ayat yang kita akan bicarakan nanti menerangkan tentang pantang larang seorang yang dalam keadaan ihram ataupun sekitar ataupun seorang yang berada dalam tanah suci iaitu di Mekah dan Madinah. Merupakan satu kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala jadikan ke atas kedua dua tanah suci ini sehingga kan adanya perkara-perkara harus yang boleh dilakukan di tempat lain di tempat tanah halal tetapi tidak dibolehkan sepanjang keberadaan kita di Mekah dan juga Madinah. Seruan yang Allah Subhanahu wa taala serukan pada ayat ke-15 ini dengan penyebutannya ya ayuhal amanu kemudian didatangkan, didatangkan dengan larangan. Larangan dari Allah ayat ke-15 ini Allah menyebutkan la taqtulus sayda wa antum hurum. Janganlah kamu memburu binatang buruan sedangkan kamu dalam keadaan ihram dalam keadaan berihram binatang yang dimaksudkan dalam ayat ini tuan-tuan ialah binatang buruan yang boleh dimakan dalam keadaan ia liar dalam keadaan ia merupakan satu haiwan yang boleh dinikmati dalam keadaan biasa seperti mana rusa, pelanduk dan sebagainya itulah yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat ini tidak termasuk binatang-binatang yang selain daripada itu serangga sebagai contoh, binatang-binatang yang bertaring yang tidak boleh dimakan dan juga binatang-binatang yang harus dibunuh walaupun seorang itu dalam keadaan berihram sekalipun. Nabi menyebutkan binatang-binatang fawasiq iaitu burung gagak, ular atau kala jengking, anjing gila dan sejumlah lagi haiwan-haiwan yang memudaratkan manusia tidaklah termasuk dalam konteks larangan dalam ayat ini. Yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ialah binatang yang boleh dimakan, binatang yang liar yang bukanlah dalam peliharaan manusia, itulah jenis binatang yang menjadi larangan bagi mereka yang dalamkan ihram setelah mana memulakan ihramnya, dia memakai pakaian ihram dan serta melafazkan uh, talbiyah iaitu Allahumma umrah ataupun Allahumma hajjan. Dan begitu juga termasuk mereka yang berada dalam tanah haram. Tanah haram di atas muka bumi iaitu hanyalah di Mekah dan juga Madinah. Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan Mekah keseluruhannya sebagai tanah haram sejak daripada penciptaan langit dan bumi lagi. Kemudian Madinah Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah kepadanya yang pada awalnya namanya ialah Yathrib Setelah mana Nabi SAW berhijrah bersama dengan para sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam lalu Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah supaya dijadikan tanah haram ini seperti mana mulianya tanah Mekah yang Allah Subhanahu wa taala telah pun jadikan kemuliaan sebelum itu. Jadi, jadi tanah Madinah seperti mana tanah haram yang mana pantang larang diaplikasikan pada kedua-dua tanah ini. Cuma nya di Mekah Al Mukarramah Allah Subhanahu Wa Taala pernah memberikan keizinan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pada sebahagian daripada satu hari yang mana di, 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 dibenarkan untuk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berperang sekiranya perlu. Pada hari itu sahajalah yang dibenarkan berperang di tanah haram iaitu ketika mana pembukaan kota Mekah Al Mukarramah diizinkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Sekiranya perlu pada setengah hari pada hari pembukaan kota Mekah berlakunya pertempuran, pertempuran sekiranya perlu. Tetapi pada hari pembukaan kota Mekah, musyrikin Quraisy mereka menyerah diri dan tidak melancarkan sebarang peperangan kepada Nabi SAW. Adapun setelah daripada itu, tanah haram bukan sahaja pantang larangnya ira tidak boleh berlakunya darah, pertump pertumpahan darah. Begitu juga tidak boleh memburu sebarang binatang buruan yang dimasukkan binatang buruan tadi, binatang yang boleh dimakan dan dalam keadaan liar dan bukanlah binatang-binatang yang tidak boleh dimakan dan binatang yang memudaratkan manusia. Sesiapa yang membunuh binatang buruan tadi dalam keadaan dia mengetahui hukum hakamnya, perlunya dia membayar kafarah, membayar denda pada kesilapan yang dilakukan bagi mereka yang melanggari perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kafarahnya tuan-tuan telah kita sebutkan iaitu Taksiran daripada binatang yang dibunuh itu ditentukan oleh dua orang yang adil. Orang yang merupakan seorang yang berautoriti dalam mentaksir binatang yang telah dibunuh dan dia merupakan seorang yang berperibadi mulia. Tidak melakukan perkara-perkara fasik, seorang saksi yang tidak men uh, tidak menyalahi kehidupan manusia yang biasa, seorang yang mempunyai kredibiliti, itulah saksi yang ciri-cirinya disebutkan dalam ayat ini. Sehingga kan Sayyidina Umar radhiyallahu an ketika mana adanya seorang yang melakukan kesalahan ini iaitu kesalahan membunuh binatang buruan sepanjang dalam keadaan ihramnya maka Sayyidina Umar tidak memandai-mandai dalam memberikan harga yang perlu dibayar walaupun dalam keadaan itu Sayyidina Umar radhiyallahu RA, an merupakan seorang khalifah mempunyai kedudukan yang sangat tinggi pada pada hemat manusia tetapi Sayyidina Umar tetap memanggil orang yang berautoriti dalam mentaksir berapakah nilai yang perlu untuk dibayar. Sayyidina Umar radhiyallahu an kemudian memanggil Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu an. Jadi itulah di antara kriteria untuk, untuk mencari seorang saksi yang adil menentukan taksiran binatang yang perlu dibunuh akan ganti ruginya. Dan ganti rugi itu tuan-tuan boleh didapati daripada binatang ternakan gantian bagi binatang yang dibunuh itu dengan binatang ternakan dan binatang ternakan ini tuan-tuan ialah empat binatang yang kita ketahui unta, kambing, lembu dan juga yang semisal dengannya inilah merupakan binatang ternakan yang boleh dijadikan sebagai gantian kepada binatang buruan yang dibunuh dan juga hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala binatang yang dijadikan sebagai kafarah tadi bahagiannya diberikan kepada golongan fuqara di sekitar tanah haram Ataupun sekiranya binatang uh, Ternakan untuk dijadikan Gantian tidak diperolehi Gantian yang seterusnya Kafarah yang berikutnya ialah Kafaratun ta'amu masakin Boleh memberikan mak, uh, Makan kepada beberapa orang miskin Yang mana jumlah orang miskin itu Senilai harganya Dengan binatang yang perlu untuk diganti Setelah mana Ataupun binatang buruan yang dibunuh dalam keadaan ihram ataupun di tanah haram. Nah, jadi berapakah orang miskin yang perlu diberi makan. Mengikut nilai satu mud, satu cupak uh, diberikan kepada setiap satu di kalangan orang miskin. Sehinggalah cupak-cupak makanan itu menyamai nilai yang sama dengan binatang buruan yang dibunuh. Disebutkan miskin tuan-tuan kerana orang yang tidak berharta ini. Dia tidak mampu untuk bergerak seperti mana orang yang diberikan kelebihan harta oleh Allah SWT dia berada tetap pada tempatnya kerana itu disebutkan pisau dalam bahasa Arab disebutkan sikin kerana dengan pisau itulah yang menamatkan gerak-geri haiwan yang yang disembelih ataupun sekiranya tidak mampu untuk mencari beberapa orang miskin untuk diberikan makan disebabkan dia, dia juga dalam keadaan tidak berkemampuan maka orang tersebut diberikan pilihan yang terakhir oleh Allah Subhanahu Wa Taala iaitu setelah mana ditentukan Berapa kecupak makanan yang perlu diberikan kepada orang miskin sepatutnya tetapi dia tidak mampu disebabkan kekurangan hartanya maka digantikan setiap cupak makanan itu dengan bilangan hari untuk dia berpuasa satu cupak makanan bersama dengan satu hari jadi sekiranya dia perlu untuk memberikan 10 orang miskin diberikan makanan tetapi dia tidak mampu maka digantikan dengan pilihan yang terakhir dia boleh berpuasa dengan kadar satu cupak bersama dengan satu hari. Kalau sepuluh cupak sepatutnya diberikan kepada orang miskin tetapi disebabkan dia tidak mampu. Lalu boleh dia pergi kepada pilihan yang terakhir iaitu dia berpuasa. Contohnya sepuluh cupak mewakili sepuluh hari. Dan kesemua perbuatan-perbuatan tadi, kafarah tadi Allah Subhanahu Wa Taala ingin mengingatkan hamba-hambanya pada setiap perbuatan buruk yang mereka lakukan dengan sengaja. Kata Allah Subhanahu wa taala liyadzuqa wa bala amri. Segala kafarah tadi tuan-tuan bagi mereka yang sengaja melanggari perintah Allah Subhanahu wa taala. Setiap perbuatan, setiap tindakan ada kesannya. Perbuatan yang buruk disebabkan melanggari perintah Allah Subhanahu wa taala. Seawal di dunia lagi adanya tindakan yang sepatutnya dilakukan oleh seseorang untuk menebus perbuatannya. Adapun mereka yang jahil yang tidak mengetahui hukum hakam mereka diberikan kemaafan oleh Allah Subhanahu wa taala dan orang yang telah melakukan kafarah tadi dan dia bertaubat dengan sebenar-benarnya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan keampunan padanya sepertimana pada ayat ke-95 ini Allah Subhanahu wa taala memberikan harapan yang besar kepada golongan beriman agar tidak sekali-kali berputus asa daripada tindakan yang mereka telah lakukan penyesalan dan taubat itu perlu tetapi dalam masa yang sama seorang itu optimis pada apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya sesudah benar-benar dia bertaubat kepada Allah. Janji Allah pada ayat ini asallahu amma sanaf. Allah Subhanahu wa taala memberikan maafan pada perbuatan yang lalu. Perbuatan yang lalu sama ada perbuatan yang dilakukan dengan sengaja ataupun perbuatan yang memang tidak disengajakan kerana dia jahil. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kemaafan kepada hamba-hambanya yang sebegini. Tetapi sesiapa yang mengulangi perbuatan tersebut dalam keadaan yang mengetahui Allah menyebutkan satu ingatan yang keras. Wa man 'ada fayantaqimu Allahu min. Barang siapa yang mengulangi lagi sesudah dia membayar kafarah, dia mengetahui tentang larangan dari Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala akan fayantaqimu Allahu min perbuatan buruk yang dilakukan oleh hamba-Nya maka Allah Subhanahu wa taala akan membalas dengan kemurkaan dan seksaan yang sebenarnya memberikan keburukan juga kepada manusia. Kerana Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan Azizun Dintiqam. Allah Subhanahu wa taala Aziz. Allah Subhanahu wa taala Maha Perkasa. Setiap aturan Allah Subhanahu wa taala tidak mampu ditandingi oleh hamba-hambanya. Dintiqam. Bukan sahaja Allah Subhanahu wa taala berpuasa bahkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala berkuasa membalas dengan azab seksanya. Manusia kadangkala -kadang disakiti tetapi tidak ada kekuasaan untuk membalas apa yang dilakukan oleh orang kepadanya. Tetapi tidak Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang sentiasa mempunyai kekuasaan kepada hamba-hambanya. Sama ada Allah Subhanahu Wa Ta'ala berkuasa membalas disebabkan hamba-Nya yang tidak bertaubat dalam masa yang sama Allah juga boleh memaafkan dalam keadaan sebenarnya Allah Swt sebenarnya berkuasa membalas akan hamba-hambanya tidak seperti mana manusia kadang-kala -kadang dia memberi kemaafan kepada seseorang kerana dia sebenarnya juga tidak mampu untuk membalas perbuatan buruk yang dilakukan terhadapnya tetapi Allah berkuasa atas kedua-dua keadaan dalam keadaan hamba itu bertaubat ataupun dalam keadaan seorang itu tidak bertaubat sekalipun sebenarnya Allah mempunyai pilihan untuk membalas akan perbuatan buruk para hambanya. Ayat yang seterusnya tuan-tuan iaitu Allah Subhanahu Wa Taala memberikan keringanan kepada mereka yang dalam keadaan ihram untuk memburu binatang yang berada di dalam laut. Kerana larangan yang kita sebutkan tadi ditambah dengan larangan Allah Subhanahu Wa Taala ialah binatang buruan yang dalam keadaan liar, dalam keadaan binatang tersebut boleh dijadikan sebagai makanan dihalalkan dan ia merupakan binatang darat. Tetapi binatang laut kesemuanya di, dihalalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi SAW memperincikan laut ini sebagai air yang suci. Dan binatang yang berada dalamnya walaupun bangkai sekalipun dihalalkan manusia untuk memakannya. Tidak seperti mantan binatang yang berada di darat. Ke, kebanyakan binatang-binatang tersebut tidak boleh dijadikan makanan sel melainkan setelah mana disembelih ataupun sembelihan yang berlaku setelah mana kita melepaskan binatang buruan kita. Tetapi untuk laut ini hukumnya sedikit berbeza daripada binatang darat yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Firman Allah pada ayat ke-36 ini Allah menyebutkan uhinna lakum. Dia halalkan bagi kamu kata Allah. Ini mengingatkan kepada kita segala perkara yang berkaitan halal dan haram merupakan satu titik penting yang diamati oleh manusia. Dan siapakah yang menghalalkan dan siapakah yang mengharamkan? Kedua-duanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Manusia perlu untuk menghalalkan segala yang dihalalkan oleh Allah, mengharamkan segala apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dihalalkan kepada kamu kata Allah Saidul Bahar. Saidul Bahar ialah binatang buruan laut. Begitu juga termasuk dalam kategori ini ialah wata'amuhu dan sebarang binatang-binatang daripada laut seperti mana laut, seperti mana sotong, ketam, ikan dan sebagainya. Kesemuanya termasuk dalam konteks ayat ini. Dan kesemua itu kata Allah Subhanahu wa taala sebagai mata'an lakum. Sebagai bekalan bagi kamu dan juga bekalan bagi orang yang bermusafir dengan menggunakan laut itu sebagai perantaraan bagi mereka. Kaitannya ayat ini tuan-tuan tentang keadaan ihram kerana manusia menuju ke tanah haram walaupun kebanyakan mereka menggunakan jalan darat tetapi mereka yang datang daripada jauh menggunakan laut ini sebagai jalan utama bagi mereka. Perjalanan dahulu tuan-tuan yang ketika itu tidak ada pengangkutan udara, pengangkutan laut itu memakan masa berbulan-bulan lamanya. Jadi pastilah makanan yang mereka harapkan antaranya daripada laut yang juga sebagai jalan kepada mereka lalu Allah Subhanahu wa taala menghalalkan segala apa yang mereka boleh berburu daripada binatang-binatang laut walaupun dalam keadaan itu mereka telah mengenakan ihram tetapi binatang buruan yang didapati daripada laut dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala sedangkan binatang daratan dihalal eh, diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ma taala madumtum huruma kata Allah Subhanahu wa taala kamu dihalalkan untuk memburu binatang laut dan apa yang didapati daripada laut. Dan kamu diharamkan untuk berburu binatang daratan, binatang darat selagi mana dalam keadaan hurumah. Selagi mana kamu dalam keadaan ihram. Seorang yang telah pun mengenakan ihram bertalbiah, melaksanakan segala ketetapan haji ataupun umrah sehingga dia bertahallul, barulah ketika itu telah terlepas daripadanya larangan untuk berburu binatang. Lalu Allah Subhanahu wa taala ingatkan bahawa ketetapan ini segala mahdhurat, segala pantang larang dalam keadaan kita berihram ialah untuk mengingatkan pada kita akan ketakwaan pada Allah Subhanahu wa taala. Dan sebagai penutup bagi ayat ke-96 ini Allah berfirman wattaqullah bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala allazi ilaihi tuhsyarun. Yang mana kepada Allah jugalah kamu akan dikumpulkan, dimahsyarkan. Dan menariknya tuan-tuan mengapakah pemilihan tuhsyarun pada ayat ke-96 ini kerana re relevannya ayat ini ia berkisah tentang orang yang mengerjakan haji dan umrah. Sepertimana mereka akan berkumpul di beberapa tempat untuk dijadikan sebagai ibadah umrah dan haji bagi mereka. Contohnya bagi ibadah haji mereka berkumpul di padang Arafah. Perkumpulan dunia namun di hari akhirat nanti adanya perkumpulan yang lebih besar daripada itu setiap manusia akan dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala serta akan dihisap setiap amalan yang mereka lakukan sama ada keadaan mereka melakukan perbuatan itu secara terang-terangan atau secara tersembunyi kesemuanya akan dibicarakan di hadapan Allah Subhanahu ta wa taala wallahu taala a'la wa a'lam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم نوره وفتحه وبركاته ونعوذ بك من شد ما فيه ونعوذ بك من شد ما بعده. اللهم إنا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته